Ada orang tak? Waalaikumsalam. Ada. Mana ke? Mukanya tu Puan Zuliana. Kiko pula tak nampak muka orang. Tak apa, buka je jangan sesegan. Tak ada orang pun. Puan lainnya okey ke? Assalamualaikum. Salam. Puan Aisyah eh? Aisyah, tapi video ni tak tahulah memang tak boleh buka. Tak boleh buka? Setting dah, kot. Dah you know, ada dia memang dah tekan start video. Start dah, dah start video ah. Tapi dia tak keluar. Oh pula. Dari minggu lepas lagi buat benda ni tak jadi. Oh itu patutlah sepi je. Yang lagi seorang ni siapa ni? Yes, ibu saya. Tapi poin lain ni boleh nampak saya kan? Okay, ada slip. Ada one slip right? Memang nampak. Cuma screen saya ni dia tak keluar. Oh, okay. Tak apa. Close the TV. Go close the TV. Okay, so boleh kita start eh? Puan Zuliana okey ke? Okey. Nampak keributan di situ eh. Kat rumah kan? Haa. Tak apa. Adik remote kan? Okey, ni buka surat 11. Pelajaran 7. Ada tak? Puan Aisyah dah buka ke? Esok nombor genap. Jadi tu. Okey, dengan tuan kelas kita, dengan Umi kita Al-Fada, dengan doa penerang hati lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. رحمتك وانشرح علينا من قدرنا رحمتك يا ارحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اوكي boleh ke? Hello. Tak jelas suara. Jelas tak suara saya? Boleh? Jelas. Okey, buka buku surat 11. Yang pelajaran 7 ni. Apa tak? Yang ni. Dah buka dah? Dah buka ke? Dah. Okay, tengok kotak nombor 1 dengan nombor 2 ni. Kolom 1 dengan nombor 2 ni. Okay, kat situ ada berapa huruf? 6. Okay, huruf-huruf yang 6 ni kita pernah belajar tak sebelum ni? Alif, waw, ha, sebenar. Saya tak dengar lah. Alif, waw, dah pernah. Dah pernah eh? Tiga huruf tu dah pernah. Okay, so yang belum yang mana? Ain, fa, ha. Ha. Kalau ha, dia ada titik kat atas kepala dia tu. Yang ni tak ada titik. Okay, tengok nombor 1. Kita tengok yang apa? Kali hitam ni dulu. Okay,
Okay. Okay, boleh tengok screen. Okay, ni berapa? Alif. Alif. Ni? Wow. Ni? Ha. Okay, apa beza ha ni dengan ha ni? Apa bawah tu pedas. Tebal sikit. Okay. Ha atas tak pedas ha? Ha bawah pedas. Okay, kiranya ha atas tak pedas, betul? Ha. Dia biasa-biasa je. Okay, betul. Okay, yang bawah ni. Okay. Nampak tak? Okay, yang bawah ni huruf? Ain. Macam mana? Ain. Ain. Okay. Ain. Bila kita sebut yeah. huruf ain kan? Bila sebut huruf, orang boleh beza. Alif, ain. Alif, ain. Betul tak? Betul. Okay, bila tak boleh beza, time bila? Betul. Time bila baca. Ah, time bila kita baca Quran kan? Tak payah ambil contoh jauh-jauh lah. Kita ambil contoh Al-Fatihah. Setengah orang kan? Bila ain tu, dia boleh tertukar jadi alif. Percaya tak? Dia jadi macam ni. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alamin tu ain ke alif? Ain. Ain kan? Okay. Ain. So macam mana kita nak baca dengan bagi jelas huruf ain tu? Dia alamin ke alamin? Alamin. Alamin. Ah, yang nombor dua tu kan? Betul? Alamin. Okay, kalau yang nombor satu tadi, dia jadi huruf? Ain. Dia jadi huruf apa? Alif. Alif. Okay, bagus. So boleh beza kat situ alif dengan ain? Boleh. Okay, alhamdulillah. Bila baca, huruf memang boleh kenal. Takut nanti bila baca lain ke bunyi eh. Okay, next. Huruf. Yang ni apa huruf ni? Alhamdulillah. Wow. Fa. Wow. Wow, fa. Fa kan? Yang bawah. Kaliping-kaliping. Fa ni huruf ke sebab dah ada baris atas? Dua-dua. Dua, sure eh? Ya. Bukan sebab dia pada atas. Pada atas pun fa juga ah. Jadi pun fa juga. Kenapa? I. Kalau pada depan? Hu. Hu. Okay. Okay, bagus. Okay, next. Ni huruf? Ha. Ha pedas. Ha. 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 Ha pedas. Ha. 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 Okay, ha yang ni dia pedas tau. Pada ha. Ingat tak kalau dia bersambung dia jadi macam mana? Sambung. Ha, dia sekarang bulat. Kalau dia bersambung dia jadi apa? Macam apa? Macam simpul lo. Takut macam, tak ada beza lah. Simpul, simpul, simpul. Ha, simpul. Yang ni tak simpul. Tu ha pedas. Yang atas tu ha biasa lah. Okay, ha biasa-biasa, ha pedas eh. Okay. Jelas eh nama huruf ni? Jelas. Suara tuan Anas ke? Tak nampak lah muka dia. Wow. Okay. Okay, kita baca dari sini sampai sini boleh? Boleh, boleh. Dari alif sampai ha. Okay, baca sama-sama. Satu, dua, mula. Wow. Ain. Fa. Ba. Ha. Okay, alhamdulillah bagus. Nampaknya duduk rumah masih tak lupa. Okay, sekarang ni alat kita alat ketuk ni? Ada, ada. Ada? Ada, ada. Okay, masih tak hilang eh? Okay. Ada. Sekarang ni kita baca macam ni tau. Kita baca yang huruf hitam ni saja. Kita baca sambil kita ketuk, boleh? Boleh. Okay, boleh. Okay, satu, dua, mula.
Okay, kita baca yang ada baris. Baca dengan baris lah maksudnya. Okay, lagi sekali eh. Satu, dua, mula. Alright. Okay, next. Tengok nombor dua pula. Ada berapa huruf ni? Tak nampak lah. Tiga. Tiga. Okay, macam kita. Kita baca dengan baris sambil ketuk boleh? Boleh. Okay, satu, dua, mula. Alright. Jelas eh? Apa beza? Alright. Ada soalan tak? Boleh bila tu jangan dek. Aku nak buat ni. Okay, boleh kita proceed? Okay, next. Kita tengok nombor 4 pula. Nombor 4 ni. Okay, kita tengok huruf. Aku nak buat video. Okay, kita tengok huruf nombor 4 tu huruf apa? Ain. Ain. Betul. Okay, Ain, bila baris depan dia macam mana bunyi dia? Ke Ain? Ain bagi atas lah. Ain. Bila huruf Ain, okay dengar betul-betul eh. Huruf Ain, tanwin depan. Ain. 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 Wow. Advance eh. Okay. Okay, jom kita ketuk huruf Ain. Baris atas. Okay ni eh, kita ketuk. Satu, dua, mula. Okay, lain sekali boleh? Lain sekali. Satu, okay. Dua, tiga. Okay, alhamdulillah. Okay, next. Kita tengok bacaan pendek huruf Ain. Ada berapa baris kat situ? Bacaan pendek huruf Ain ada berapa baris? Baris. Saya tak dengar lah suara. Baris atas, baris bawah, baris depan. Baris atas? Baris atas, baris bawah, baris depan. Tu ada berapa? Baris bawah, baris depan. Tiga. Okay. Okay, cuba baca sama-sama. Satu, dua, mula. A-I-U. Okay, lagi sekali. Satu, dua, mula. A-I-U. Alright. Okay, boleh ketuk tak? Boleh. Okay, kita ketuk sama-sama. Satu, dua, mula. A-I-U. Alright. Okay, kita sambung huruf dengan bahasa pendek. Boleh tak? Boleh. Alright. Okay, kita baca dulu. Lepas kita ketuk. Boleh? Baca sama-sama eh. Satu, dua, mula. Okay, lagi sekali boleh? Boleh. Okay, baca sambil ketuk eh. Satu, dua, mula. Alright. Ada soalan ke setakat ni? Tak ada eh? Ada. Alright, bagus. Boleh habis satu muka surat ni? Satu buku ni hari ni. Okay. Kita pergi bacaan banyak. Panjang. Okay, kenapa dia bacaan panjang? Siapa ingat lagi? Bada Umat. Okay, bagus. Apa dia huruf Mat? Alif, Ya, Waw. Alright. Okay, jom kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Apa beza bacaan pendek atau bacaan panjang? Harkat. Harkat lagi?
Lagi apa dia? Siapa tahu? Ya, betul. Baca pendek ada tak? Tak ada. Oh, okey, kita baca bacaan panjang sambil kita ketuk. Boleh? Boleh. Okey, satu, dua, mula. Lagi sekali boleh? Boleh. Alright. Satu, dua, mula. Alright. Boleh tak kalau kita sambung dari huruf sampai baca panjang? Boleh. Okay. Nak baca dulu ke nak baca sambil ketuk? Baca dulu lah. Baca dulu. Okay, bagus. Okay, kita baca dulu. Lepas tu kita baca sambil ketuk eh. Satu, dua, mula. Alright. Okay, jom kita baca dan ketuk. Satu, dua, mula. Sama tak? Sama rasanya. Sama. Okay, sama. Sama ni, sama ni. Tak boleh kena ulang ni. Sama, sama. Okay, tengok bacaan tanda ni tak? Dah. Okay, bacaan tanda ni huruf Ain. Kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Ain. Ain. Okay, next sekali boleh? Satu, dua, mula. Ain. Alright. Susah ke nak sebut huruf Ain ni? Senang. Senang eh? Macam menerat bunyi. Ain. Okay. Kita baca sambil. Sangkut. Okay. Kita baca bacaan time range sambil ketuk. Boleh? Boleh. Satu, dua, mula. An. Alright, bagus. Okay, sekarang ni kita dari huruf sampai bacaan tanduin. Kita sambung eh. Satu, baca dulu kan? Haa, baca dulu. Baca dulu lah. Okay, kita baca dulu. Satu, dua, mula. Dah ke? Dah. Alright. Okay. Sekarang ni kita baca sambil ketuk. Satu, dua, mula. Alright. Jelas tak? Jelas. Okay, huruf tadi huruf apa? Ain. Ain ke A? Ain. Ain. Huruf Ain eh. Jangan confuse. Bukan huruf A, huruf Ain. Confuse. Confuse je. Okay, ingat huruf Ain. Bila ain. Barang atas baru A. Okay. Oh. Okay, tengok nombor 5 pula. Ni nombor 5. Huruf. Pa. Huruf? Pa. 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 Pa tu juga sebab dia berada atas. Pa. Pa. Sama oh. Je dia atas dia bagi pun pa juga. Sama je eh. Sama. Alright, betul. Sama. Sama. Siapa kata sama? Dia memang huruf fa ya. Jangan jadi fau ke tak ada eh. Alright, itu huruf fa. Okay, cuba baca sama-sama. Satu, dua, mula. Fa. Okay, lagi sekali. Satu, dua, mula. Fa. Okay, kita baca sambil ketuk. Okay, huruf tu. Satu, dua, mula.
Alright. Macam lemau je semua ni. Dah lama sangat je kat rumah sampai dah lembek eh. Lama sangat berkukur. Lama sangat eh. Tak apalah, selama ni penat kerja eh. Kita berkurung lah pula satu Malaysia. Alright. Lepas ni bacaan pendek huruf fa. Ada berapa baris? Ada dalam sana, ke atas almari putih. Tiga. Tiga macam biasa, baris atas, baris bawah, baris depan. Okey, jom kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Fa fi fu. Fa fi. Okey, lagi sekali boleh? Boleh. Alright, satu, dua, mula. Fa fi fu. Alright. Ketuk boleh? Boleh. Okey, jom lah ketuk. Satu, dua, mula. Okey, sekarang ni kita sambung huruf dengan bacaan pendek. Satu, dua, mula. Okey, lagi sekali boleh? Satu, dua, mula. Ba-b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 a-
Jelas eh? Jelas. Sekarang ni kita pergi bacaan. Mai. Mai. Okey, bukan baca panjang eh? Sama lah tu adik-adik. Sama adik-adik. Saja je psycho. Okey. Macam mana api baca api. Dia? Papi. Okey, lagi sekali boleh? Boleh. Satu, dua, mula. Fa. Fa. Fi. Fu. Alright. Okey, kita ketuk eh. Satu, dua, mula. Fa. Alright, sekarang ni kita pergi baca tanwin terus. Macam mana bacaan tanwin ni? Baca dia. Pan-pin-pun. Okey, lagi sekali. Satu, dua, mula. Pan-pin-pun. Fun ke phone? Fun. Bukan phone eh? Fun. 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 Fun tak ada? Yes. Fun tengah guna. Alright. Sekarang ni kita baca dari huruf sampai bacaan tanwin. Satu, dua, mula. Pa, pa, pi, pu, pa, pi, pu, pan, alright. Senang ke? Senang sikit lah. Alhamdulillah. Boleh lah. Alhamdulillah kan? Kacang. Okay. Sekarang ni kita ketuk dari huruf sampai bacaan tanwin. Satu, dua, mula. Pa, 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 pi, pi, pa, pa, pi, pu, pan, pi, pan, pi, pun. Alright. Okay tak okay sampai sini? Okay. Okay. Okay next. Kita pergi nombor 6. Eh. Ha. Macam mana? Ha. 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 Ha ke ha? Ha. Ha. Ha pedas. Okay cuba lagi sekali. Satu, dua, mula. Ha. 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 Last, last, last. Lagi sekali, lagi sekali. Satu, dua, mula. Haa. Wah, bagus anak murid saya.
Alright. Sekarang ni kita ketuk. Eh, kita baca untuk huruf ha sama-sama. Satu, dua, mula. Ha. Ha. Alright. Confuse tak ha ni dengan ha blank? Tak. Tak, serius? Sebab bentuk dia lain. Sebab bentuk. Okeylah, contoh kan. Kalau hafal ayat tu, korang tahu ke ha tu ha bulat ke? Ha tak tahu. Tahu? Bagus. Bagus tuan nenek kita. Kalau hafal. Kalau tak hafal. Alright. Tahu eh beza eh. Kalau baca pun korang. Alah. Kita nak menghafal kan? InsyaAllah. Kita baca tu kan? Betul tak? Jarang ayat Quran ni orang dengar je dah boleh hafal. Alright. Next, kita pergi bacaan pendek pula. Okay, kita pergi bacaan pendek. Okay, lagi sekali. Satu, dua, mula. Alright, cuba sambung huruf dengan bacaan pendek. Satu, dua, mula. Alright. Okay, ketuk boleh? Boleh saja. Okay, satu, dua, mula. Alright. Okay, next. Kita pergi baca eh. Panjang, Mat. Okay. Kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Hatimu. Berapa harkat? Dua. Apa huruf catch tu? Tiga. Enam. Enam? Seriusan enam? Dua. Tiga. Enam lah. Berapa korang ni? Tiga. Tiga ke enam? Apa ni? Inilah huruf apa huruf? Alif. Ayah Hawa. Betul lah. Enam. Seram no. Mana buat, ni? Buat confuse je. Buat confuse je. Saja je. Okay. Okay, baca lagi sekali. Satu, dua, mula. Hai. Okay, kita ketuk untuk bacaan panjang. Satu, dua, mula. Alright, next kita pergi bacaan tanwin. Okay ke laju ni? Okay je. Yeah. Kalau hari ni kita buat dua surat okey tak? Boleh. Tapi sebab korang ni dah terlebih daripada 3 bulan ni. Hari tu start bulan 1 kan? Ha? Saya bulan 2. Hari tu kelas start bulan 1 kan? Satunya bulan 3 dah habis dah. Ni esok dah bulan 4. Habis tadi kita delay. Tak apa. Yang tu boleh ganti. Ya, pun banyak lagi tau. So, online kelas jangan skip lah. Okay. InsyaAllah. Okay, bagus. Okay, next. Nice. Kita pergi baca yang tanya. Boleh rumus surat? Boleh. Okay, kita pergi huruf H bacaan tanwin. Boleh? Boleh. Puan Aisyah okey ke? Okey. Okey, boleh? Boleh. Okey, apa aku tanya? Okey, kita baca sama-sama bacaan tanwin. Satu, dua, mula. Okey, lagi sekali. Satu, dua, mula. Okey, ada soalan? Tak ada. Ada, saya nak tanya. Korang laju je, tak ada. Okey. Hun ke hun?
Hun. Ha? Hun. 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 Hun ke hun? Hun. Hun ke hun? Hun. Hun. Hai, kena yang. Okay, kita baca dari huruf sampai bacaan danuin. Boleh? Kita baca dulu, kita baca. Satu, dua, mula. Ha, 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 hun. Jadi bukan hun tadi. Hun. Apa ni hun kan? Okey, ketuk eh. Dari huruf. Okey. Okey, satu, dua, mula. Alright. Ada masalah tak? Tak ada. Tak. Okay, disebabkan tak ada masalah. Cuak, cuak. Okay. Disebabkan tak ada masalah tu kan? Okay. Kita tengok huruf ni. Ni kan? Wow. Eh, huruf wow ni. Mana ada wow? Ain, Ain. Wow tak ada. Jauh lari tu. Dia nampak pelik. Okay. Kita baca ni. Ke atas, ke bawah, ke atas. Okey. Ain, ke bawah. Ke bawah. Tepi, ke atas. Macam okay, huruf. Abang. Okey. Ha. Boleh. Kita ada kawan baru. Assalamualaikum, Puan Farida. Assalam. Mana ke muka? Nyorok pula dia. Eh, kita baru je. Terdekati lah bagai benda ni. Alah, buka je le. Ha? Buka je le. Buka kat mana tekan? Ai, tekan je buka. Dekat bawah. Start video. Ha, bawah. Start video. Oh, start video tu. Ha, cek tekan. Eh, malu ah. Buka malu nampak malu. Ha? Cuba. Ha? Satu, dua, mula. Mana? Ha? Tak ada. Okey. Puan Farida buka muka surat 11 eh? Ya. Okey. Dah keluar dah. Okey, tadi dapat tak? Dapat tak? Okay. Yang atas, bawah, atas, bawah tadi? Siapa tak dapat? Dapat. Okey. Dapat. Jom baca. Mata. Okey, jom kita baca sama-sama. Ready eh? Okay. Ready. Satu, dua, mula. Kita buat challenge pula. Kita sambung, okey? Ha. Satu lafaz jalan lah. Tak boleh. Oh, baik. Ui. Tak boleh. Dah mati dah. Sempur nanti. Okey, curi-curi jangan beritahu orang eh. Okey. Kita sambung lah. Sambung lah. Okey, ready? Satu, dua, mula. Apa-apa
Okey ke? Okey. Apa khabar? Okey ke? Semput ke? Okey. Suka yang gap ke? Suka yang sambung? Sambung sana apa? Sambung. Sambung. Siapa suka sambung? Sambung. Siapa suka gap? Nurul. Gap. Gap je dah sikit. Nama kau suka berapa ni ya? 11. 11. Ha, 11. Pelajaran 7. Yang ni ha. Kita orang buat dari atas ke bawah ke macam ni. Ulo. Ya. Ulo. Macam ulo. Oh. Boleh? Ha. Alright. Boleh, boleh. Okay, sekarang ni kita nak ketuk. Hmm. Kita ada dua irama. Satu gap, satu sambung. Okay, so kita buat dua-dua. Yang first kita buat gap dulu sambil ketuk. Okay tak? Okay. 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 Satu. Dah ready belum? Dah. Okay. Satu, dua, mula. Nampak mengansuk dia yang gap tu. Santai betul. Santai kan? Macam halah. Okay. Sekarang ni kita sambung. Kita buat yang sambung tu. Okay tak? Oh, senang apa tu? Amanda? Okay, kita yang sambung ni. Sempuk nanti. Okay, satu, dua, mula. Okay. Berterabur kan? Biasa dah. Tu benda biasa dah orang tanya. Lagi-lagi waktu lain-lain macam ni. Berat sih. Okay. Sekarang ni kita dah habis kan? Boleh. Okay, kita dah habis kan? Dah. Alright. Nak sambung bawah ni terus ke atau nak pergi sebelah ni dulu? Sambung bawah. Sambung bawah. Sambung bawah lah. Habis. Habis. Habis yang sebelah dulu lah. Habis yang terus. Alright. Tiap kotak nombor 7. Ada berapa kotak eh? 4. Buka 5 eh? 4. Okay. Tengok kotak nombor 1. A5. A5. A5.
Okey, kat situ. Ah, lima. Kat situ kategori apa? Bacaan pendek. Bacaan pendek. Bacaan pendek. Nampaknya Puan Zuliana yep. Kita tukar ya. Okey, next. Fa'ala. Fa'ala. Okey, kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Fa'ala. Alright, kat situ kategori apa? Panjang, pendek-pendek. Panjang, pendek. Alright. Panjang, pendek-pendek. Kotak nombor tiga. Apa kategori kat situ? Hamidun. Hamidun. Pendek, panjang, pendek, tanwin. Panjang, tanwin. Okay, macam mana baca dia? Hamidun. Hamidun. Okay. Hamidun ke? Hamidun. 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 Alright. Okay, next. Pergi yang sebelah dia. Hamidun. Korang lagi laju ni. Alright. Okay, lagi sekali. Satu, dua, mula. Hamidun. Okay, kat situ apa benda pula? Pendek, panjang, tanwin. Alright. Sekarang ni kita sambung semua boleh? Boleh. Boleh saja. Satu, dua, mula. Alimah. Aib. Alimah. Okay, lain sekali. Alimah. Ha. Satu, dua, mula. Alimah. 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 Okay. Sekarang ni kita baca sambung boleh? Boleh. Boleh. Satu, dua, mula. Alimah. Aliman. Berapa kali korang curi nafas kat situ? Tiga. Tiga eh? Banyak tau tiga. Okay, sekarang kita ketuk eh. Boleh? Boleh. Alright. Boleh. Apa? Berhenti ke sambung? Nak berhenti ke sambung? Betiah. Dua-dua. Okay, berhenti dulu, lepas tu kita sambung. Ah. Alright. Satu, dua, mula. Alimah. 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 Hamidun. Hamidun. Okay. Okay. Okay, sambung pula. Tunggu apa lagi? Satu, dua, mula. Alright. Sekarang ni korang nak pilih nombor tak? Tak nak. Bawah. Tak nak? Habis. Bagus macam ni. Okay, tak apa. Disebabkan semua dah berhenti. Saya nak cuti. Apa? Saya nak pergi kerja ke 9:30. Oh, okey. Okey, saya buat apa? 9:30. 10 minit. Okey, ada 8. Okey, ada berapa huruf kat situ? Ada 8. Ada tak huruf yang kita dah belajar? Ada. Sindal. Bal sudah. Ustaz dah belajar. Alright, betul lah. Okay, yang tak belajar yang mana? Yang bawah. Bawah, warna pink. Warna pink? Okay, siapa tahu? Kotak nombor satu kalau pink tu huruf apa? Soid. Soid. Dia huruf soid. Okay. Kalau dia baris atas, dia jadi bunyi apa? Do. Do. So, kesan?
Terus. Alright. Oh. Next. Sebelah huruf sol tu huruf apa? Dot. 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 Macam mana bot? Dot. Dot. Lidah. Kanan lidah. Kanan lidah. Dot. Dot. Lidah di pertengahan. Atau pipi. Dot. Atas. Dot. Tak apa lidah kat atas tu. Mesej potong. Dot. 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 Kenapa je korang masih lupa ya robot? Hello makcik. Biasalah aku lama lah. Robot? Dekat tepi, betul tak lidah? Ingat tak? Lidah. Dot, ah, tepi. Lupa lah korang tak ingat. Dot. Ayah. Okay, huruf dot dekat tepi. Pasti kan dekat tepi eh. Jangan dekat atas. Dot, dot. Okay, kalau huruf dot ni baris atas, macam mana bunyi dia? Do. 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 Kalau baris bawah? Di. Li. Di ke li? Di. Depan, depan sikit. Depan sikit. Di. Alright. Kalau baris depan, macam mana bunyi dia? Du. Du. Alright. Du. Dah lepas dah ujian eh. Okay, sebelah dia. Okay. Sebelah robot tu. Do. Oh. Oh. Itu bukan sebab dia baris atas. Sama je. Sama je. Pan? Ta. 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 Oh lah. Ta. Dia huruf ta. Dia huruf ta. Ta. Dia ada baris atas, dia tetap ta. Contoh, tawilun. Dia tak jadi tawilun. Jelas eh? Kalau huruf ta, jelas-jelas. Baris atas baru jadi ta. Okey. Oh. Perasan tak huruf pink bawah ni semua huruf-huruf yang tebal. Oh. Pot, pot, to, wo. Betul tak? Gangguan tu. Ya. Sebut tapi sama yang atas tu. Apa? Ah, apa ni? Dia, ha, betul lah. Sebutan yang hampir sama lah dengan atas tu. Sebutan hampir sama. Kalau yang atas ni nipis kan? Bawah ni tebal. Haa nipis. Bawah tu tebal. Haa. Tebal ya, tebal. Okey, ni huruf? Oh. Okey, bila baris bawah dia jadi? P. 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 P ke P? Tebal, tebal. P. P. Haa, jadi tebal eh. Oi. Okey, bila baris depan dia jadi? Tu. Tu. Okey. Mulanya macam muncul sikitlah. Tu. Oi. Po. Betul tak? Oh. Bila saya confuse eh. Ya, confuse sikit. Yes. Tak boleh habis pun kesudah nampaknya ya. Okey, apa yang confuse? Boleh, boleh insya-Allah. Apa yang confuse? Puan Daniel confused kat mana? Ah, confused duduk dah ni kacau. Allahu Akbar. Tak dapat dibantu ya? Okay. Okay, sebelah huruf ta ni huruf apa? Zo. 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 Macam mana sebut huruf Zo? Zo. Tunjukkan mulut kalian. Oh. Kau tak nak kawan ayah pula. Zo. Zo, zo. Zo. Dia zo ke zo? Zo. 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 Tebal sikit, tebal. Zo. Dah dia macam terkeluar sikit tu tak? Zo. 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 Haa, betul. Kita terkeluar sikit. Okay, macam mana huruf Zain? Macam mana semua huruf ni? Za. Lidah Zal. Dia gigit Zal. Dia gigit sikit. Zal. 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 Okay. Zal. Zal. Ni lidah-lidah terkeluar. Zal. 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 Cuba, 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 cuba. Zal. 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 Jelas tak? Zal. Zal. Jelas, jelas. Saya confused. Zal. Zal. Zal ni, saya tahu dia confused ni. Zal. Dah dapat biasa dah.
Okey, okey. Okey, Puan Farida okey ke? Ha? Okey ke? Tozo ni? Zo, do, tozo. Ha, zo. Tuan Anas, Tuan Anas pula. Tuan Daniel dengan Puan Juliana okey ke? Antara dua okay, ni. Okey, okey. Sila, Zai. Ha. Sure. Yeah, sure. Alright. Tozo, tozo. Tozo, tozo. Tozo, tozo, tozo. Ready? Tozo, tozo. Tozo, tozo. Alright. Tozo, tozo. Tozo. Betul. Okay, kalau atas ni apa? Atas? Zo. Zal. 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 Okay, yang bawah ni? Zal. Zo. Zo. Okay, saya ada soalan. Saya ada soalan. Okay, huruf Zo ni. Zo. Dia baris atas. Macam mana bunyi dia? Zo. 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 Sama lah. Zo. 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 Okay, jangan confuse. Jangan confuse. Dia tetap Zo. Zo. Okay. Kalau Zah yang ni. Zah. Atas. Zah. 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 Boleh tak? Okay. Boleh. Okay, tak apa. Bagi siapa yang confused, sekarang ni kita buat compare. Oh. Kita baca atas, bawah. Okay, atas, dapat, bawah. Dapat, dapat, dah dapat. Dah dapat. Okay, kita baca atas, bawah, atas, bawah. Patutlah buka atas. Alright. Boleh tak? Kita baca atas bawah, atas bawah. Boleh. Dari sini, kita baca dengan baris. Za. Zo. Ha. Lagi sekali, lagi sekali. Baca sama-sama semua ni. Satu, dua, mula. Za. Jelas tak? Jelas. Alright. Boleh tak take file tu? Tadi tu awak boleh baca bagi atas, bagi atas bawah. Boleh take file tak? Boleh, boleh. Okay, rehat, eh? Okey. Boleh. Saya sampai di sini saja. Okey, tak apa. Nanti balik boleh berguru dengan Puan Juliana pula. Tak tahu tak masuk sini. Hasil macam ni. Kalau kau jumpa, kalau pecah. Kalau dia kata dia tak nak lawak. Ayo, jangan kita nak kawan ayah. Sa, sa, to. To. Zo, zo. Mana orangnya? Da, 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 da. To, do, to, zo. To, zo. To, zo. To. Ini kita sekarang
Zo. Apa? 2, 9, 7, 3. Dah nak 2, 18. Mana ni? Mana 7? 7 dengan 1 tambah 3.
Dah ke semua? Dah eh? Okay. Hello. Hello. Hi. Tak dengar lah. Bisa? Dah. Right. Tadi suara Puan Suliana macam slow sikit. Dah. Yeah, tadi kita sampai 1-2 kan? Ni kan? Betul. Okay. Ada yang tak faham lagi ke kat sini? Puan Farida okey ke? Okey. Puan Aisyah? Alright. Aisyah apa ni? Boleh compare kat sini? Aisyah apa ni? So, ni. Apa beza dia? Boleh eh? Tengah ni. No. Boleh. Boleh eh? Alright, next kali kita baca sama-sama. Kita baca atas bawah. Okey tak? Okey. Okay. 1-2 mula. Sa-so. Da-ho. Da-ho. Za-ho. Alright. Okay, boleh tak? Kita baca sampai kita ketuk. Okay. Boleh. Okay eh? Ready eh? Okay. 1-2 mula. Sa. Sa. Ha. Da. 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 Ho. Ha. Ha. Za. Da. Da. Eh, yang tu kita berhenti-berhenti kan? Kalau sambung boleh. Nak? No. Boleh. Alright, kita sambung eh. Okay. 1-2 mula. Sa. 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 Alright, okay semua? Puan Aisyah okay ke? Alright, next. Kita pergi huruf-huruf di yang bawah ni. Boleh ke? Boleh. Okay, first huruf. Sod. Huruf sod ke huruf so? Sod. Sod. Ha? Sod. Okay. Bila dia baris atas macam mana bunyi ya? So. Ni. Huruf sod. So. Dia di baris atas macam mana bunyinya? So. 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 Okay. Cuba sama. 1-2 mula. So. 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 Huruf sod. So. Macam S-O. So. Boleh tak? So. So. Bukan so eh. Tapi so. So. Okay, siapa yang buat note tu, tulis S-O. Lepas tu buatlah bintang sikit tebal. Bacaan tebal. Okay, boleh tak? Boleh. So. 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 S-O. So. Sekejap eh. So. So. Mm-hmm.
Bad, bad, bad. Apa yang buat? What? Which one? Pick one. Okay, okay. Hmm. Oh. So. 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 Nak buat apa? Adik nak sikit ke? So. Betul tak? So, so. So, si, su, so. So, si, su, so. So. Ah, so. Bukan to, kan? So. So. So, so. So, so. Okay, so. Okay. So. Cuba baca huruf sign. So. Satu, dua, mula. So. So. Okay. Next, kita pergi baca apa ni? So, si. So, si. Okay. Lagi sekali. Satu, dua, mula. So, si. Alright. So, si, su. Okay, sekarang ni kita campur huruf dengan bacaan pendek. Satu, dua, mula. So, si. So, si, su. Alright. Okay, baca sekali boleh? Boleh. Okay, satu, dua, mula. So, si, su. Alright. Jelas tak huruf soi? Ah, jelas, jelas. Jelas eh? Orang lain? Puan Farida okey ke? Okey. Okey. Puan Aisyah? Okey. Okey. Okey, next. Kita pergi bacaan. Panjang. Kan panjang. Okey. Macam mana? Baca sama-sama. Satu, dua, mula. Okay, baca sekali ni. Di main book ada ayu. Okay, baca sekali baca panjang. Satu, dua, mula. Oh, si, su. Right. Okay, ada lagi lah ketuk. Okay. Ketuk untuk baca panjang sahaja. Satu, dua, mula. Right. Sekarang ni kita sambung huruf sampai bacaan panjang. Boleh tak? Baca. Baca dari huruf sampai bacaan panjang. Boleh ke? Boleh. Okay. Boleh. Satu, dua, mula. Okay ke? Okay. Alright. Okay. Kita ulang sekali eh. Ketuk ke baca? Apa? Ketuk ke baca? Ketuk. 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 Baca lah ketuk. Ketuk oh, baca dah. Baca dah ketuk. Okay. Ketuk dah baca. Ke ketuk je dulu? Baca nanti. Ketuk dah baca. Okay. Ketuk dan baca. Baca dan ketuk. Satu, dua, mula. Okay, boleh eh? Boleh. Alright. Okay, sekarang kita pergi sebelah dia. Apa benda tu? Tanwin. Tanwin. Macam apa? Okay, baca sama-sama. Satu, dua, mula. Son. Son. Sin. Sun. Sun. Sun ke? Son. Sun. Eh, ini beza yang tu?
Okey, kita baca lagi sekali untuk bacaan tanduin. Satu, dua, mula. Soon. Alright. Okey, kita kata untuk bacaan tanduin saja. Satu, dua, mula. Soon. Boleh ke? Boleh. Okey. Disebabkan boleh. Macam biasalah kita sambung dari huruf sampai bacaan tanwin. Baca dulu, kemudian baca dan ketuk. Ketuk dan baca. Satu, dua, mula. So. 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 Si. Su. So. So. Si. Ni. Su. Alright. Okay, kita ketuk sama-sama eh. Okay. Satu, dua, mula. So, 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 Okey, boleh ke? Boleh. Ada soalan? Ada soalan ke? Atau ada yang masih confused? Apa benda tiba-tiba skor ni? Tanwin tu susah sangat. Apa? Dan macam mana sebut dia tadi? Son. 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 Sin. Sun. Sun. Son. Sin. Son. Sin. Sun. Yep. Son. Sin. Sun. Ya, betul. Sin. Sun. Okay. Jelas tak? Okey. Okey, cuba sebut so sama-sama. Satu, dua, mula. So. So. Okey, sekali. So. Satu, dua, mula. So. So. Alright. Jelas ya semua? Jelas ke? Jelas, jelas. Okey, sekarang ni kita pergi yang bawah dia pula. Huruf apa ni? Dot. Berapa? Dot. Dot. Huruf apa? Huruf dot. Dot. Bila dia ada baris atas, bila kali ni dia ada baris atas ke tak? Ada. Okey, bila dia baris atas dia menjadi macam mana bunyi dia? Dot. Oh. Oh. Okey, ingat eh. Okey, ikut saya. Bila huruf. Bila huruf, dia jadi do. Do. Eh, sorry. Bila huruf, dia jadi dot. Dot. Bila baris atas, bila dia baris atas, dia jadi do. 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 Boleh? D-O. Okay. Bila huruf tadi, dia jadi apa? Dot. Dot. Alright. Bila baris atas? Do. Do. Okay, bila dia baris bawah? Do. Di. Di. Okay, bila dia baris depan? Do. Alright, sekarang ni kamu semua dah baca untuk bacaan pendek. Okay, kita tengok bacaan pendek. Baca sama-sama. Satu, dua, mula. Do. Do. Ingat tak saya cakap huruf dot? Jidah dia kat mana? Kiki ke kanan atau kiri? Yeah. Alright. Jangan dekat tengah-tengah eh. Maksudnya jangan dekat tengah langit tu. Dia selalunya kebiasaan belah kiri lah. Dot. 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 Okay, jelas eh? Dot. D. Do. Alright. Bila huruf dia jadi? Do. Or. Dot. Eh. Dot. Oh. Confuse saya semua orang ni. Alright. Bila huruf dia? Dot.
Dot. Okay, bila baris atas? Do. Baris atas. Do. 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 Bila baris bawah? Do. Di. Di. Bila baris depan? Do. Do. Alright. Okay, sekarang ni kita sambungkan. Dari huruf sampai baca pendek boleh? Boleh. Alright. Kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Do, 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 di, do, do, di, do. Alright. Do. Boleh ke? Boleh. Boleh. Okay. Okay, lagi sekali boleh ya? Boleh. Okay. Satu, dua, mula. Do, do, di, do. Okay, cuba ketuk boleh tak? Boleh. Okay. Satu, dua, mula. Alright. Ada yang confused ke kat sini? Tak. Alright. Kalau tak ada, kita pergi ke bacaan panjang. Alright. Dun. Okay, ini tak kenapa dia jadi tak macam sebab bertemu dengan huruf mai. Alright, apa dia huruf mai? Alif waw ya. Alright, alif dengan alif ya waw dia huruf berbeza ke? Okay. Kita baca untuk bacaan panjang sama-sama. Satu, dua, mula. Do, di, do, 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 do. Okay, lagi sekali ya. Satu, dua, mula. Do, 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 do. Alright. Okay, kita ketuk untuk bacaan panjang. Satu, dua, mula. Do. Alright, jelas ke sampai sini? Jelas. Okay, next. Kita pergi bacaan. Tanwin. Tanwin. Okay, macam mana bacaan Tanwin? Siapa tahu? Don. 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 Win. Don. Alright. Okay, betul lah tu. Okay, lagi sekali eh. Satu, dua, mula. Bon. Din. Din. Don. Din. Don ke? Don. Din. Don. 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 Din. Dun. Dun eh. Bun. Dun. Cepat di baris. Depan. Jangan. Dun. Okay, kita baca untuk bacaan Tanwin. Satu, dua, mula. Bon. Bon. Bin. Bin. Bun. Alright. Boleh ke kita ketuk? Boleh. Bon. Bin. Okay. Okay, kita baca huruf dad tadi. Kat huruf tanwin tu. Okay, satu, dua, mula. Bon. Bon. Din. Bon. Okay, sekarang ni kita sambung dari huruf sampai bacaan tanwin. Satu, dua, mula. Bon. Bon.
Tok boleh? Boleh. Okey, satu, dua, mula. Alright, jelas ya sampai sini? Sod dot ni? Jelas. Jelas. Okay. Next, kita pergi huruf? To. Okay, apa beza to dengan ta? To ni tebal. Okay. Ta nipis. Ta nipis. Okay, tu Tuan Muttalib ke? Haa. Okay. Ta nipis. Dia pakai device orang lain je. Oh, patutlah. Okay. Ta nipis. Po? Po tebal. Alright, betul. Okay, Lam. Okay. Huruf to. Bila baris atas, dia pun to. Kenapa eh? Kenapa? Memang macam tu. Memang macam tu lah. Siapa kita nak ubah eh? Okay. Dia huruf to dan bila baris atas pun dia tetap to. Okey. Jelas eh? Jelas. Okey, bila baris bawah macam mana sebutan dia? T. T ke T? T. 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 Tebal, tebal T. T ke T? T. T eh? Okey, next. Bila baris depan dia jadi tu ke tu? Tu. Okey, cuba baca untuk bacaan tadi. Kembung sikit pipi eh. Tu. Tu. Okey. Kita baca untuk bacaan pendek. Satu, dua, mula. Oh. Boleh? Okey, sekarang ni kita sambung dari huruf dengan bacaan pendek. Satu, dua, mula. Po-po-ti-tu. Alright. Okay, next. Kita pergi bacaan panjang pula. Okay, baca sama-sama. Satu, dua, mula. Po-ti-tu. Okay, berapa harikat? Dua. Okay, baca lagi sekali boleh? Boleh. Alright. Lagi sekali. Satu, dua, mula. Po. Okay. Alright. Kita sambung dari huruf sampai bacaan panjang. Satu, dua, mula. Po. Po. Titu. Po. Titu. Alright. Okay, next. Kita pergi bacaan Taimin pula. Okay, kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Ton. Ton. Pun. Pun. Okay, lagi sekali boleh? Satu, dua, mula. Ton. Ton. Pun. Pun. Alright. Okay, sekarang kita sambung dari huruf sampai bacaan tanwin. Mula-mula kita baca. Okay, next kita baca dan ketuk. Satu, dua, mula. Pa-ti-tu. Pa-ti-tu. Pan-pin-pun. Alright. Kita ketuk eh. Okay. Satu, dua, mula. Okay, next. Kita yang nombor tujuh pula. Huruf apa tu? Do. Okay. Macam mana sebut huruf Zoh? Zoh. Lidah dia kat mana? Ujung gigi bawah. Zoh.
Lo. Macam kita sebut sa, the, lo. Lo. Itu sikit. Lo, lo, lo. Alright. Okay. Kalau orang tanya dia huruf apa? Dia huruf zot. Zot. Bila ada baris atas, dia jadi zo. Jelas eh? Zo. Jelas ke? Jelas. Alright, huruf? Ini lidah kat mana ni? Hujung gigi atas ke? Bawah? Saya tak reti nak sebut, tapi dia macam kita sebut huruf sa, za, wo. Macam tu lah. Dia macam pelat tu juga. Sa, kalau sign, sa, za, wo. Dia sama tak? Wo. Oh, gigi atas lah. Ha, atas eh. Gigi atas lebih sikit. Tapi tak tahu gigi mana dah. Gigi atas dia, dia macam macam terkeluar sikit. Antara hujung dua gigi, gunting dia, atas. Dia pelat. Zo. Dan bawah huruf zo. Zo. Right. Okay, kalau huruf tadi dia huruf apa? Zo. Zo. Zo ke zot? Zot. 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 Huruf zot. Zot. Zo lah, zo. Nak zo. Nak ingat zo. Zo. Right. Zo. Zo. Jelas ke? Zo. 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 Alright. Zo, ke zot. Zo, zo, sorry, sorry, zo. Zo. Zo, zo. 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 Huruf zo. Tu. Zo. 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 Hello. Zo. Sorry, sorry. Hello. Hello. Dengar, dengar. Zo. Zo. Hello, dengar tak? Hello. Dengar. Dengar, dengar, dengar. Dengar, dengar, dengar. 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 Terima, terima. Alright. Roger, Roger. Okay, tadi kita baca untuk huruf C dan ketuk. Satu, dua, mula. Oh. Oh. Do, di, do, di, zo. Zo, zi, zu. Zo, zi, zu. Hmm, betul. Do, zi, zu. Do, zi. Zo, zo, zi, zu. Zo. Okay, lagi sekali eh. Satu, kita baca huruf dan bacaan pendek. Satu, dua, mula. Zo, zo, zi, zi, zu, zi, zu. Zo, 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 zi, zu, zo, zo, zi, zu, zo, zi, zu. Keluar daripada hujung lidah yang keluarkan sedikit
ujung di antara ujung dua gigi gunting. Kat atas dan bawah. Ya. Kita Nurul. Susah juga. Hello? Hello. Dengar, dengar. Eh, tak dengar. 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 Ya. Ustazahnya ni apa? Tak clear. Ganti. Hello. Kenapa anda nak apa? Zo, zo, zi, zu. Zo, zo, zo. Kalau kat nota ni kan, dia tulis apa? Di antara dua gigi, gigi atas dengan gigi bawah. Zo, zo, zo. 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 Okay, hello. Hello, apa dia? Oh, teruk tu lain. Sorry, sorry, sorry. Okay, tadi kita kat mana? Zoh, very pendek. Okay, pendek. Okay, kita baca sama. Okay, minta maaf ya. Okay, kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Do, do, zi, zi, du. Alright. Okay, next. Kita pergi untuk bacaan panjang pula. Okay. Okay. Ingat tak? Bacaan panjang berapa dekat? One. Dua, eh? Okay, kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Zo, zi, du. Sekarang ni kita ulang lagi semula. Satu, dua, mula. Okay, sekarang kita sambung dari huruf sampai bacaan mai. Satu, dua, mula. Zo, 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 zi. Zo, zo, zi. Okay, next. Kita pergi untuk bacaan tanwin. Satu, dua, mula. Bon, bon, okay, lagi sekali. Satu, dua, mula. Bon, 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 bon. Alright. Okay, sekarang ni kita baca dari huruf sampai tanwin. Satu, dua, mula. Zo, zo, zi, zu. Zo, zi,
Alright, dari tadi kita tak guna alat ketuk kan? Okay, sekarang kita guna alat ketuk untuk huruf Z. Huruf sampai bahasa Antanwin. Satu, dua, mula. Z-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 
Okay, boleh ke? Boleh. Alright. Kita belajar berapa huruf hari ni? Kalau kat muka surat 12 ni? 8. Yang baru kita kenal berapa huruf? 4. 4. Baik, huruf apa tu? Okay, betul. Apa beza huruf yang hitam tu dengan huruf yang pink? Yang pink tu sebutan tebal. Yang pink tu tebal. Hitam nipis. Alright. Betul. So kamu semua boleh beza ke? InsyaAllah boleh. InsyaAllah. Okay, ada confused ke dekat tebal? Kenapa dia tebal? Kenapa dia nipis? Kenapa sebutan dia macam tu? Ada tak? Semua okay? Okay. Okay, ada soalan ke? Eh, kita tak habis lagi lah. Belum. Okay, yang bawah tu. Bawah sekali. Sobaro. Sobaro. Satu, dua, mula. Sobaro. Okay, ni bacaan apa? Pendek. Pendek eh. Okay, next. Kita pergi yang sebelah dia. Okay, baca sama-sama. Satu, dua, mula. Bo-la-la. Okay, ini bacaan apa pula? Panjang, pendek-pendek. Okay, kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Bo-la-la. Alright. Kita baca lagi pula. Okay, satu, dua, mula. Ori kun. Okay. Kun. Dia bukan kun tapi dia kun. Tekan sikit. Kun. Ori kun. Okay, ada beza tak kaf dengan kof? Kaf. Ada beza? Kakiku. Qaqiqu. Ada beza tak? Qaqiqu. Okay. Kaf dia biasa je kan? Kaki-kiku-ku. Okay. Kalau huruf kaf, dia tebal sikit eh. Dia dekat halkum kita. Tu orang panggil dia huruf kol-kola. Contoh macam kita baca surah Al-Falaq. Belakang sekali tu huruf kaf kan? Yeah. Okay. So dia jadi? Qul a'udhu bi rabbil falaq. Jelas tak? Qaf dia kena tekan sikit. Tariqun. Tariqun. Okay, jelas eh? Tariqun. Okay. Untuk tariqun, dia bacaan apa? Kun. Tadwin. Pendek. Panjang. Tadwin. Okay, next. Yang sebelah dia, yang last tu. Zolilan. Dah kuarintin nampaknya ya tanduan tu. Zolilan. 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 Alright. Okay, baca lagi sekali sama-sama. Satu, dua, mula. Zolilan. Okay, kat situ bacaan apa? Pendek, panjang, tanwin. Alright. Okay, sekarang ni kita baca dari sobaro sampai zolilan. Kita baca secara berhenti eh. Boleh? Okay, satu, dua, mula.
so ba ra a ro do do a ra ori ori un roli roli len. Right, are they confused ke guys tu? Okay, jom kita ketuk. Satu, dua, mula. Alright, Omega. Okay, ada yang nak pilih nombor ke? Kita buat last round lah. Kita pilih nombor eh. Macam yang selalu kita buat share Rawak. Alright, siapa nak start dulu? Zon Zin Zun. Zon Zin Zun nombor? Nombor satu. Nombor satu eh. Nombor dua. Panjang. Tak dengar lah. To. Panjang. Bacaan panjang. Nombor tiga. Short pendek. Short pendek. Nombor empat. Nombor empat. Dot. Huruf dot. Dot huruf. Nampak. Okay, nombor lima. Nombor lima. Kalau nak campur yang dengan bawah pun boleh juga eh. Bawah sekali tu pun boleh juga. Nombor lima yang bawah tu. Do. Yang do ala tu ke? Do ba. Yang mana? Sobaro. Sobaro. Sobaro nombor lima. Okay, last nombor enam. Nombor enam ke kun? Apa dia? Tori kun? Tori kun. Alright, nombor enam eh. Okay, semua dapat eh? Dapat. Okay, kita baca sama-sama. Satu, dua, mula. Don. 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 Zon Zin Zun To Ti Tu So Si Su So Si Su Dot Do So Bara Tori Kun. Right. Boleh eh? Boleh. Okay, baca lagi sekali. Yang last kita baca, lepas tu kita ketuk. Satu, dua, mula. Zazizun. Zatitu. Zazizun. Zazizun. Tarikun. Okay, kita ketuk pula. Satu, dua, mula. Zon Zin Zun Zon Zin
Sofi. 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 Alright. Okay, ada soalan tak? Dah lemau dah. Lemau. Cuti-cuti pun lemau. Saya pun lemau dah. Okay, ada soalan tak? Okay, tak ada eh. Okay, kalau macam tu kita tutup kelas kita dengan umur kita Al-Fatihah dengan surah Wal-As. Subhanakum. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Okay, terima kasih. Amin. Jumpa minggu depan. Insya-Allah. Okay. Hello. Dah. Kenapa kena download Zoom ke? Kenapa ibu tak pernah pakai jalur Zoom? Lepas tu macam mana nak buat video call ni? Nak tengok.